kang lebih dah kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Jali, piye pak? Piye anak katerile? Piye anak urung ngirimo? Apa yang ngatur kau? Tidak bang, macam mana kami? Kalau piye rumah dia? Piye betul. Abang Jali, kau ni lebrak ke anak dedu? Kau anak dedu deh, hai. Lewau kampo. Mantri balik-balik lapan ke eh kapai. Mang kada lepu apa-apa aja. Dan sayang-sayang si urung si anjir lu balik aja. Maklum kat Tuhan, hanggi balik ile. Yang boleh pekah kau nyan dia jenuh? On paku menggulung-gulung. On kerusung utah-utah. Menya adik kasturi butuhi cintai kulo. Nak Bang Jali puo langsung ke di Papua. Kau bang hai, yang ni bayang ku ile. Ma'e, dah naik balak ile. Tak tanya. Tuh bang balak, ni pegang yang ile buka. Buka cip-cip nyol deket. Atranyo lapan ke kaki kapai. Nanti deket, kerepuk janeng. Fungsi ji le macam. Nyamban, remati, asam urat, lambu, insyaAllah menyenang tak ubah. Boleh ya dek. Kan menyenyau leleh ni biji pedung reti, pantun dong nak kena hantar dengan. Okey lah dek yang menang. Abang Pei pantun dari adik. Pak boleh. Ini berapa ini ke? Pei pantun dari adik, pejaya jauh. Bila kan nanggak lo, biar lagi nak boleh-boleh, cok. Pantau nak jauh. Pakai nak adik pun, Pak Awang apa?